iaitu kegiatan telefon nak masa COVID ni. Bangun pagi, kebiasaan tu mandi ramai-ramai, mandi bakat mandi belako. Tapi masa COVID ni kita cak win. Dah, iaitu mandi 5 kali sekali, lepas tu jaga-jaga. Tu sudah siap bangun makan nasi pagi. Kebiasaan makan nasi neka tu akhir ni. Tapi apabila masa COVID ni, iaitu sore-sore lah nasi bakar bulat lalu. Makan nasi sudah siap, masuk ngaji. Iaitu kita duduk jadi jaga-jaga, semik. Lepas tu belum nak masuk kelas tu, kita akan apa dia? Pecek cil dulu, basuh tangan, lepas tu besak unapu. Mek asmaya tu kita si pakai kolah, kita wek alkolah tu baik, kita tol trung dengan peli. Lek pagi tu kita ada ngapa masuk pagi tu duk jaga-jaga. Lepas tu ngaji kita duk biasa tu, duk jaga-jaga aga tu lah, duk tah jadah. Semua ni nak jadah diri lah kau, tak boleh mek jadah apa nak. Jadah diri lah kau. Semaya duk yang duk rapat. Masa nak balap pun support tu kita ada orang yang nak pasok gaya buat ada rakyat hang. Ambil rakyat hang support biasa tu lah orang yang nak buat tu. Covid dari pendapat kita lah, mampak orang ngaji ponok ni orang yang atas satu hikmat bagi manusia untuk sedar kerana kita galik sangat. Lepas tu banyak hikmah-hikmah ala tu Tuhan jaga.